kalau anda lah, anda suka gaji tinggi tapi kerja di tempat tempat kerja yang toksik atau gaji rendah tapi kerja yang tidak toksik dan membangun diri, uh, self development. Kalau anda ada pilihan mana? This is a very tricky question actually sebab ia bergantung kepada individu tersebut. Okay, dari si kematangan psikologi masing-masing. Contohnya, kalau misalnya tempat kerja tu sangat toksik tapi gaji tinggi. Oleh kerana katalah nilai hidup dia ialah keuangan yang kukuh dan itu lebih menggembirakan diri, diri dia berbanding dengan gosip-gosip di tempat kerja uh, bos yang mungkin menjadi punca stres misalnya efek positif keuangan yang kukuh itu yang dia boleh belanjakan untuk diri dia anak isteri dia sebagainya mengatasi efek negatif tempat kerja yang toksik so untuk dia memang sesuai so tak boleh nak aplikasi aplik, applicable untuk uh, generalisasi kepada semua orang You have to ask yourself whether it suits you or not. Okay, kalau yang satu lagi contoh pula, walaupun gaji dia kecil Tapi nilai dia ialah mental health maybe uh, Keseronokan, friendship at workplace misalnya Yang itu menyebabkan dia rasa seronok Dan keseronokan tu, efek positif dia Jauh lebih tinggi, lebih baik kesan dia Berbanding dengan uh, tak dapat nak pergi minum dekat restoran yang mahal ke Makan dekat restoran yang mahal ke melancung luar negara ke Ia sudah cukup untuk menggembirakan dia So for that particular person, it suits him well ke okay, so So, memang susah nak jawab yang mana lebih baik. You have to ask. Sebab itu kami ahli psikologi ja, uh, tidak menggalakkan anda buat social comparison, perbandingan sosial. Uh, tengok terutamanya kat media sosial kan. Tengok dia tu macam kaya, tengok macam dia gembira. So, so sekarang kita tengok uh, apa, alamak kawan aku dah kerja gaji tinggi, engineer ke, uh, lawyer ataupun jutawan ke, ataupun jadi YouTuber, sekalipun TikToker. Jangan eh ya? sebab biasanya dekat media sosial tu, semuanya pakai topeng. Uh, biasanya kita takkan tunjuk keadaan kita yang yang sebenar. Uh, dia gaduh dengan isteri dia ke, dengan mak ayah dia ke, kita tak tahu. Uh, lepas cut aja dia sedih balik ke, kita tak tahu. So, jangan compare. You better ask yourself what makes yourself what makes you happy. Itu yang lebih yang lebih uh, penting pentinglah. So you, you answer that. Tapi kalau misalnya tempat kerja toksik tu sudah melampaui your own tolerance level. Anda pun nampak misalnya serafisiological uh, badan anda dah bagi red flag uh, selalu pening kepala, selalu apa sakit misalnya yang yang kalau doktor kata tak ada sebab fizikal. Buat ujian darah pun okey. Nah, that is a time when you have to kalau, ramai orang tanya elok berhenti tak itu pun sekali lagi it's not that easy ya. Eh. berhenti kalau ada peluang berhenti janganlah berhenti tiba-tiba sampai dua bulan tak bekerja sampai beberapa bulan, -bulan tak, tak, tak dapat kerja anda juga yang susah ataupun kalau tak boleh you don't, you don't have a choice to work elsewhere uh, that, masih mencari tapi tak dapat lagi so try to take care of yourself while you are still staying at the same organisation sebab itu saya selalu kata pentingkan self-care generasi muda ni bila sebut self-care dia ingat healing ni satu lagi psikologis nak betulkan healing lah untuk orang yang sakit saja ya. Self care untuk orang yang tak sakit tapi kurang sihat. Ha, dia kurang sihat so dia perlu meningkatkan aktiviti kesihatan mental dia you gotlah like istilah self care ke me time ke flourishing ke mental health activities ke tak apa healing hanya untuk orang sakit ha, healing pergi hospital ke klinik ha, jumpa apa bomoh yang jampi halau jin ke ha, itu healing kenapa ya sebab saya takut nanti bila orang kata anda pergi healing dekat pantai dekat sungai dekat bukit okay. apa tu ada balik ada kata wah saya rasa sihat bayangkan kalau ada pesakit mental dia nak mencontohi anda dia pergi dekat uh, bukit-bukau, gunung-ganang, sungai, laut tapi dia tak healing, dia tak rasa healing, tak rasa sembuh. Dia akan rasa lebih teruk lagi disebabkan salah faham tentang konsep, tentang konsep healing tu. So ingat tu, itu itu betul lah. So tadi ingat apa? self care kena jaga dekat tempat kerja, dapatkan social support, kalau boleh dalam kalangan rakan sekerja, kalau tak ada, cari rakan yang bukan dalam office. Misalnya Cawu tu pergi jumpa kawan, <laughs> lunch dengan kawan yang bukan daripada office yang sama, uh, daripada sokongan keluarga, termasuk keluarga besar, extended family. Dan kalau perlu Perlu uh, jumpa kaunselor. Uh, sekarang ada banyak talian kaunseling kan? Boleh telefon dan sebagainya. Sebab, remember, kaunseling is not necessary for mental illness. Yeah, orang yang uh, tak ada mental illness memang ada masalah biasa-biasa pun, kaunselor boleh membantu anda. Kalau mental illness, jumpa siapa? Dua orang saja ya. Yeah. Clinical psychologist dan psychiatrist Mereka yang boleh buat diagnosis dan juga memberi rawatan profesional. Bila berbicara tentang uh, duit So apa kaitan money and happiness? Dan ini memang telah dikaji dalam uh, bidang saya lah, Psikologi pekerjaan, psikologi organisasi Money, yes, it can leads to happiness Ha, ini dah macam berbeza dengan apa yang saya katakan But up to a certain degree only sebab itu kita selalu tekankan pentingnya gaji minimum and kita kena buat kajian lah gaji minimum di Malaysia sepatutnya berapa uh, supaya orang boleh rasa bahagia ya, eh. uh, dengan ke kewangan yang cukup. Dan lagi tinggi gaji, lagi bahagia. Tapi lama-lama dia jadi stagnant. Lagi tinggi gaji, dia sama ada stagnant ataupun dia makin tidak makin tidak gembira. And dia berbeza antara satu sama lain, antara, antara satu individu ke satu individu yang lain. I think that's what psychology is about. Ya. Eh. Psychology dikaji individu. Uh, kalau sosiologi dikaji di group tau society so kita tu individu so kita bezakan uh, memang betul secara umum money can lead to happiness uh, up to a certain degree but it depends always depends on each individual. Saya highlight tadi nilai hidup dia macam mana, apa yang penting dalam hidup dia. Itu akan menentukan berapa banyak gaji yang boleh membahagiakan dia dan sampai bila uh, tahap mana yang dia akan jadi stagnant dan tak penting lagi uh, apa gaji yang apa yang tinggi tu. Masa tu mungkin kesihatan lebih penting, mungkin uh, hubungan lebih penting dan macam-macam lagi benda ya. Uh, mungkin kerja-kerja uh, kebajikan lebih penting, kerja-kerja dakwah lebih penting. Uh, so masa tu you have to find out uh, on your own. Konsep ni sama pada semua orang tapi operasi dia berbeza untuk setiap individu. Memang memang akan back to self but like I said uh, different self have different uh, apa level of resilience, level of apa even perception pun ber, uh, persepsi berbeza tapi konsep tetap sama. Teori psikologi dia dia memang sama untuk semua orang tapi bila tengok uh, bukan setiap individu So culture pun berbeza, um, uh, American culture mungkin lain, African, uh, Asian culture lain. Within Malaysia pun mungkin Melayu lain, China lain, India lain, Iban, Kadazan, orang asli, uh, peranakan semua lain. Dan bila tengok individu, lagi lain. So we go very deep into the apa level of analysis tu berbeza lah. But teori tetap sama, applicable to semua orang. And I, I, I dare say work-life balance sebenarnya semua generasi nak kan, tapi cara berbeza lah. Kesimpulan dia, uh, it really depends on the person, gaji tinggi ke gaji rendah. it's makes him happy sebab itu jangan terkejut kalau Gen Z dengan mudahnya berhenti kerja lepas 2 minggu bekerja sebab dia rasa bagi dia aku boleh je kerja gig ekonomi grab dan mengembirakan dia mungkin seengah pakcik makcik <laughs> nak ke Gen X nak kerja gig ekonomi grab mungkin sukar sebab psikologi kami dibentuk secara berbeza macam kita dah biasa uh, ramai pakcik-pakcik yang biasanya kerja kerajaan yang ada 9 to 5 kerja dia very routine dan lepas tu kalau bersara ada pension dan sebagainya ia membentuk psikologi tertentu yang berbeza dengan Gen Z yang mungkin rasa tak ada chan kot nak dapat pencen kan sekarang ni uh, memang susah sebab dunia dah berubah uh, untuk untuk apa untuk sama dengan ayah mak mereka atau atuk nenek mereka kalau individu itu sendiri tidak pandai mengurus emosinya, mentalnya, rohaninya, walaupun tempat kerjanya perfect dan sempurna sekalipun, dia tetap akan menghadapi masalah berbentuk psikologi. Oleh itu, buku ini akan memandu anda untuk menyelesaikan apa-apa sahaja masalah, bukan sahaja untuk menjadi pekerja yang cemerlang, tapi menjadi individu yang cemerlang dan sejahtera.